Assalamualaikum guys, welcome back to channel Hatake Blader. So dalam video kali ni saya takkan buat video unboxing, saya takkan buat video Bay Battle or something. Hari ni saya akan buat video yang agak sedikit berbeza, iaitu saya akan review benda-benda yang akan release dan gambar-gambar yang kita dah dapat tengok untuk season 6, Beyblade Burst season 6. Kalau korang tak tahu, korang tak tahu lagi apa nama Beyblade Burst season 6 ini, nama dia ialah Beyblade Burst Dynamite Battle. Ataupun kalau rasa macam panjang sangat, korang boleh kata Beyblade Burst DB. DB tu Dynamite Battle lah kan. So dalam video kali ni saya akan tunjuk 5 benda yang dah keluar. Dia gambar lah, Beyblade Burst season 6 tu belum release lagi. Tapi saya akan beritahu date release tu. Ada yang saya tahu date release dia, ada yang saya belum tahu. Okay, so let's start it. For the first one, the first thing yang saya akan cakap ialah saya pergi dekat IG dan saya jumpa banyak gila gambar tentang season 6. Dan ya, memang menarik. So saya rasa korang dah tahu dah banyak benda, cuma saya saja nak buat. Sebab apa? Sebab right at the end saya akan bagi pendapat dan harapan saya untuk Beyblade Burst season 6 ni. So korang stay tune untuk dengar pendapat saya dan harapan saya untuk Beyblade Burst season 6 ni, iaitu Beyblade Burst Dynamite Battle. Okay, let's start with dia punya poster. Seperti dekat screen, korang nampak ada gambar Beyblade Burst Dynamite DB dekat bawah tu. So we can see the protagonist untuk Beyblade Burst DB ni, iaitu Belle Daikokuten. Saya tak sure nama dia Ball or Belle, tapi nanti akan confirm juga nama dia. Sebab sekarang ada sama ada Belle ataupun Ball. Saya akan panggil dia Belle sebab nampak macam menarik lagi daripada Ball. So ya, Belle ni dia berbeza dengan protagonis yang sebelum ni, iaitu macam Beyblade Burst macam Hikaru, Shuga, Aiga, Volt, Drum. Itu berbeza. Apa nama dia ni, Belle Daikokuten ni sedikit evil. Ya, korang dah tahu dah. So dia agak sedikit evil berbanding protagonis yang lain. And dia digelar Demon King. Wow. So awal-awal jadi king. Sebab normally kan kalau protagonis kan awal-awal dia kan macam noob, lope kan. But ya, untuk protagonis kali ni dia macam awal-awal dah kuat lah. Awal-awal dah jadi king. Macam mantap lah. Sorry saya sejauh. And ya, dekat situ kita boleh nampak juga dia punya Beyblade, iaitu Dynamite Belial. So ya, kalau korang tengok Ultraman ya, mesti korang tahu Ultraman Belial. Nama dia memang evil lah. So memang make sense kenapa dia letak Belial. So dekat atas kanan kita nampak Volt. Yeay, Volt still ada. Volt akan ada dekat semua season kot, kalau saya rasa lah. Sebab ya, Volt is really legendary character. It's like a real legendary lah. So mantap, Volt ada. Dan dekat bawah Volt tu kita ada 3 lagi legendary character, iaitu Shu, Free and Louis. And ya, diorang ada new outfit dan new design. Design diorang agak berubah sedikit dari previous season. Like macam kita tengok Shu, dia macam ada baju warna hitam dan labuh, dan ada ornamen merah sedikit dekat bawah. Free, ramai kata dia ada apa tu, subang subang warna biru tu. Dan ada juga orang kata macam K-pop. So macam pelik juga Free, saya tak tahu kenapa, but still nice. Ada punya tali pinggang untuk Free tu warna biru. Sebelum ni warna merah, dan saya lagi suka warna merah. Kenapa dia tukar warna biru, saya tahu. But ya, kalau saya warna biru atau warna merah, saya lagi suka warna merah untuk tali pinggang Free tu. Tali pinggang saja dia macam ikat dia punya baju ke apa kan. And Louis, kita ada Louis. Oh, kita ada legendary Beyblade Louis Shirosagi guys. And ya, tak nampak, tak ada perubahan yang mendadak sangat untuk Louis Shirosagi. And ya, it still looks cool. And then dekat atas kiri kita boleh nampak, dekat bahagian kiri ni kita boleh nampak karakter yang baru. Ada 3 karakter yang baru. Dekat yang paling atas tu saya tak tahu nama dia, tapi ramai kata dia macam Xander. So tapi dia bukan Xander guys, sebab korang nampak dia ada tattoo tattoo pipi tu macam bentuk segitiga warna hijau, yang membezakan dia dengan Xander. Xander tak ada tattoo tu. So ini bukan Xander. Dan saya rasa dia punya mata dia lain sikit daripada Xander. Okay, so maybe ni adik Xander ke apa. Kalau adik Xander ya, kita akan dapat Excalibur lah, macam memang nice lah. And dia dekat bawah karakter yang kita cakap tadi tu, yang dekat bawah macam Xander tu, kita ada karakter macam perempuan, tapi maybe bukan perempuan, maybe perempuan. Saya kita still tak tahu apa nama dia.
Dan ya, kalau korang perasan, kereta ni mengakasi kepada Beyblade Burst Evolution. Saya tengok dah nama dia sebab dah lama gila. Saya letak gambar dekat skrin. Kereta dia sama tau, cuma beza dia kali ni dia punya rambut warna warna grey. But dalam yang Beyblade Burst Evolution tu dia warna pink. Ya, dia nampak macam sama. Interesting, right? And then yang paling depan sekali kita ada adik Ranjiro dengan adik Rantaro. So wow, saya tak expect pun ada adik lagi dalam keluarga Kiyama ni. Ternyata ada 5 adik-beradik yang saya tahu. And ya, ni adik ketiga lah kan, paling bongsu lah kot daripada Ranjiro. Ada orang kata dia perempuan, ada orang kata dia bukan perempuan. Bagi saya tak nampak macam perempuan pun. And ya, sebab tak, dia punya gaya dia pun tak macam perempuan sangat. And it's really look interesting. And yeah, there you go untuk poster ya, untuk Beyblade Burst Dynamite Battle. So we go to number 2. Macam saya ada 5 kan. So number 2 dia, kita akan cakap pasal Beyblade Protagonist untuk series ni, iaitu Beyblade Dynamite Belial guys. So ini memang interesting gila. So and ya, kita dapat tengok juga design box untuk Beyblade Burst Dynamite Battle ni. Design dia agak pelik. Dia melintang. Dan dia punya gambar dia melintang, kotak dia melintang. Dan dia ada macam potongan sikit dekat bahagian kiri atas tu. So menarik, tapi saya lagi suka Beyblade Burst Sparky punya kotak. But ya, dia sekotak, so tak perlu serius sangat bab tu. Okay, kalau nampak situ dekat atas tu, kita nampak macam bayangan sedikit untuk bell, tapi tak boleh nampak sangat sebab ya, Titi tak tunjuk gambar kotak daripada atas. And ya, Beyblade Burst DB so cool. So kat sini ditunjuk Dynamite Belial ni is right spin and is attacking bay. So ada orang kata dia dual spin, but kat kotak dia tulis right spin. Kalau nampak sikit logo dekat kotak tu, it's a right spin, it's not a left spin. Kat left spin setahu saya dia lain. Kalau dual spin dia ada rainbow. Rainbow dia warna rainbow pelangi sebab nak menunjukkan tu dual spin. But this one is a right spin. And ya, dia ada 2 version orang kata. Satu yang warna gold ni, korang nampak kat screen, dan satu lagi warna silver. Apa yang silver, apa yang gold. Korang nampak dekat bahagian besi tu, dia ada silver dengan gold. Dia ada 2 version. And ada orang kata silver dengan gold ni dia boleh flip. Maksudnya korang boleh flipkan armor ni. Ada orang kata armor, so saya kata armor. Kita boleh flip ke armor tu dan boleh dapat warna gold ataupun warna silver. Ya, kalau tengok Beyblade dia memang nampak gila lah. Memang cantik tu. So ya, prepare duit korang awal untuk beli benda Beyblade ni. And bagi saya memang mantap. Memang agak terkejut juga. Dia punya shape nampak sama dengan Valkyrie sebab dia ada 3 blade. Tapi Valkyrie punya blade lebih lebar dan lebih ke atas. Ini dia macam blade macam around sedikit. And dia punya colour scheme dia nampak macam dia bolos juga. Sebab kat tengah ada biru, ada gold, ada black. Nampak macam dia bolos. It really looks interesting. And there you go untuk kita punya review gambar pasal Dynamite Belial. And number 3, kita pergi ke Dynamite Launcher guys. So kita dapat launcher baru. Launcher untuk series ni sama macam previous season Sparking. Kita dapat launcher launcher Sparking. Launcher tu dah ada keluar api kan. But this one saya tak rasa dah ada Sparking punya gimmick sebab ni series lain. Kalau ada Sparking, itu series Sparking lah. So ni bukan series Sparking, is Dynamite Battle pun series. So dia takkan ada spark lah kot. And saya ada gambar sini kalau boleh tengok. And ya, kalau korang perasan dekat bawah logo Takara Tomy tu, dia nampak macam kita boleh customization launcher ni tau. Dia macam boleh buka. Ada 3 part launcher, dah ada lagi 2 part kecil dekat atas dan bawah. So itu macam menarik. Dan saya nak tahu apa benda tu sebenarnya. Saya lagi tak tahu. Kalau korang tahu apa benda gimmick yang boleh buka tu, korang komen kat bawah. Sebab saya tak tahu. And then launcher ni, launcher tu lah single lah. So korang boleh pergi beli macam tu lah. Murah lah kalau korang nak launcher ni kan. Anggaran saya dalam 45 macam tu. Sebab ya, launcher Sparking kan dalam 45 juga kan.
40 ni tu lah. So launcher ni memang agak maybe akan murah juga lah. So next is kita akan review gambar random booster volume 25. Okay guys, so ini dia, and bagi saya sangat terkejut juga sebab dalam random booster kali ni kita hanya dapat 6 Beyblade sahaja. So possibility untuk korang dapat prize bay Cyclone Ragnarok tu senang sikit lah kot. Sebab apa, ya ada 6 je. Sebab sebelum ni kan ada 8. So macam banyak juga. Jadi kalau korang nak beli full set pun saya rasa memang murah sikit kot. Sebab ada 6 sahaja. And let's go, kita pergi satu persatu bay tu. Apa bay-nya? Okay, first prize bay dia ialah saya cakap tadi, iaitu Cyclone Ragnarok. And this bay does look pretty nice. And yeah, we can see the blue armor daripada Ragnarok ni. So dia punya paint, dia ada painted armor lah. Yang korang nampak warna biru tu kan, tu besi. So kita dapat paint punya armor. Kalau skin dia memang cantik gila. Dan bagi saya chip dia nampak lebih sedikit sama dengan Glide Ragnarok. And yeah, orange dia memang stiker dia nampak sama tu dengan Ragnarok. Tapi kan yang membuatkan saya tertanya-tanya, adakah kita akan dapat wings macam wings yang terkeluar tu? Sebab Ragnarok, Glide Ragnarok, Crash Ragnarok dengan Blaze Ragnarok, kita dapat wings yang bila korang tak ada laju dia akan terpop up kan, terkeluar. But this one tak nampak apa-apa wings. Memang tersorok dekat wings yang besar ni. Tak tahu, maybe tak ada, maybe ada, I don't know. Just wait and see bila dah release nanti. And there you go. Here we have, okay, setelah lagi korang nak tak saya buat prototype Cyclone Ragnarok. Sebab ya, saya kan ada beberapa part Ragnarok. So saya boleh buat lah prototype ni. Kalau korang nak, korang boleh komen kat bawah. Tak nak, tak apa. There you go, Cyclone Ragnarok. The price bay untuk Beyblade Burst, untuk random booster volume 25. Okay, next kita pergi ke Cyclone Ragnarok juga. Tapi it's a bit it's a recolor version of Ragnarok. Kita ada warna merah dan putih dan gold macam tu. So combo layer dia sama, Cyclone Ragnarok, but combo bawah dia tak sama lah. And yeah, actually combo untuk random booster volume 25 ni kita tak tahu apa sangat lagi combo dia. So just wait and tunggulah apa nak combo yang kita akan dapat. And kalau korang perasan, chip Ragnarok untuk yang recolor ni sama, lebih kurang sama dengan chip Glide Ragnarok yang kita dapat dalam random booster volume 24. So kalau kita dapat Cyclone punya recolor warna hitam, so kita boleh dapat dua Ragnarok yang warna hitam dan gold. Korang perasan kan? Cantik, mantap. And then next kita akan pergi ke Infinite Death Cypher. So nice, we get another Infinite punya ring. Kalau korang yang suka Infinite ke kan, sebab sebelum ni kan dalam price bay. So memang sakit kan nak dapatkan kalau tak kata ni kan. Ramai juga orang beli flame sebab beli kalau beli Takarumi tak dapat, sedih kan. So yeah, we finally get a recolor of Infinite with Infinite Sword. Infinite Sword tu macam warna clear macam tu. And Infinite punya ring, actual ring tu warna hijau dan gold sedikit, memang nampak cantik. And then we got Death Scyther punya chip. And yeah, color skin dia memang nampak menarik. Ada purple core chip, which is look pretty nice. And yeah, that's it for Infinite Death Scyther. And then next up is going to be this one, is Hellcurbex. So Hellcurbex ni actually recolor, bukan warna original dia. Warna original dia macam warna hitam dan gold macam tu. And kalau korang tahu, kalau korang searching sikit tentang Hellcurbex recolor ni, warna biru purple ni, sebenarnya kan masa Metal Fight dulu masa tu saya tak main lagi Beyblade lah, tapi saya tahu daripada Zenkai. Zenkai kata Metal Fight punya Hellcurbex ni ialah sebenarnya recolor yang rare dulu masa Hellcurbex yang betul-betul Metal Fight tu. Kau faham tak? Maksudnya recolor yang kita dapat dalam booster 25 ni, Hellcurbex ni, dia punya recolor sebenarnya rare dulu untuk yang betul-betul punya Metal Fight yang 2012 dulu tu.
So kita dapat recolor punya dan remake punya version lah untuk rare recolor untuk Helker Bags. So kalau Metal Fight fans memang suka kot. Saya feeling macam biasa je sebab ya saya suka Metal Fight tapi tak tahu apa sangat lah. So biasa je. And then we go to the next one, which is Super King juga, iaitu Brave Wyvern. Oh, memang nampak menarik di sini. And we finally get Brave punya recolor. Sebab ya sebenarnya ada agak Brave Solomon, tapi bro, Brave Solomon tu sultan je boleh beli bro. And yeah, this one yalah orang biasa boleh lah beli kan. So here we go, Brave Wyvern. Brave warna merah, macam merah darah sirapnya tu. And then juga blade dia warna hitam. Ya, same with Wyvern chip. Ada hitam, ada gold macam tu. Nampak evil sedikit. And kalau kau perasan chassis dia guna 4A. Sebab macam mana saya tahu, sebab 4A kan sebelah dia lain sebab nak sebelah berat sebelah ringan. So kalau kau perhatikan ya, dia gunakan 4A punya chassis. So ya, kalau saya dapat ni agak happy juga. First saya dapat recolor of Brave, second saya dapat 4A. So the last Beyblade untuk dalam random booster Volume 225 ialah Dragoon. Saya tak sure ni Dragoon apa, Dragoon V ke Dragoon, kalau saya tahu lah. Tapi kalau korang tahu, korang boleh komen kat bawah. Normally yang tahu pasal Dragoon ni ya orang dewasa lah. Sebab ni dah plastik gen dalam 90-an macam tu, dah lama habis ni. And ya, kalau korang perhatikan dia macam bagi wheel. Sebab wheel kan dia apa, dia ada ada hollow dekat disc tu. So yeah, looks interesting. And that's it untuk random booster volume 25. And yeah, so that's pretty cool. Random booster ya, adakah korang akan beli random booster ni? Bagi tu kat komen kat bawah, ataupun korang tunggu random booster yang better. So itu sahaja untuk random booster volume 25. So lepas random booster dalam nombor 5, so saya akan review dia punya stadium set. So stadium set dia agak nampak menarik. So stadium set ni sama, lebih kurang sama dengan stadium set sebelumnya, macam Burst Sparking Battle Set, right? So nama stadium set ni ialah Beyblade Dynamite Battle Entry Set. So korang nampak gambar situ. And yeah, looks interesting. Kita dapat new stadium, new launcher. Grip dia still lama, tapi nampak macam clear macam tu. So macam nice. And kita ada Dynamite Belial, tapi warna dia lain sikit. Sebab memang normally kalau Beyblade protagonist tu dalam battle set, dia akan berbeza sedikit dia punya colour skin dia. So let's start with dia punya bay. Okay, so bay dia sama dia dengan tadi saya cakap tu, Dynamite Belial. Sebab kali ni dia punya colour dia agak lebih, bagi saya lebih evil daripada yang original punya colour. Dan saya macam suka ni lagi berbanding yang original punya colour. Saya tak sure, tapi ya, apa pendapat korang lagi suka yang original colour ataupun yang colour dia bertukar sikit macam dalam set. So colour dia tu dia ada purple wish, dia punya armor dia purple, dan stiker dekat chip dia pun purple. Saya rasa tu je beza dia. Dan maybe dia agak grey sedikit berbanding dengan original kali dia warna hitam pekat. Yang this one dia macam clear grey macam tu. Yeah, looks really nice. And then dia punya launcher dia. So launcher dia lebih kurang macam tadi, cuma beza dia kali ni launcher dia warna merah. Dia punya macam bahagian atas tu warna merah. Dan ya, tu je lah. Dan dia bagi grip sekali. Kalau korang beli single pack yang launcher sekali tadi tu, dia tak ada bagi grip. Yang ni dia bagi grip macam clear grip macam tu, warna hitam dan grey. Looks really cool. Then the last one is stadium. So stadium dia lebih kurang sama dengan stadium standard stadium. Maybe lebih besar. So ya, Beyblade kan makin besar. Tapi saya dengar Beyblade Burst, dia punya Beyblade Burst Dynamite Battle ni dia tak akan membesar dia punya size dia. Orang kata size dia akan stay sama macam Sparking. So ya, bila dia tak akan membesar, tak akan membesar sampai
besar gila satu orang kan, macam pelik lah. Ini Demon Stadium, saya rasa dia besar sikit lah kan daripada standard stadium. Dan tempat knockout dia tu ada dua bahagian, satu kiri satu kanan. So ya, tak ada senang sangat lah nak knockout big kan. And yeah, that's pretty much it untuk video kali ni. Review semua gambar yang saya baru je dapat daripada Instagram dia, Instagram yang saya follow lah. Saya dah bagi minta permission, so jangan risau. And ya, apa pendapat korang dengan benda baru ni kan, Beyblade Burst Dynamite Battle new season guys. And yeah, that's all untuk video kali ni. Thanks for watching. Oh ya, lupa, pada awal video saya cakap saya punya pendapat dan big hope, harapan besar untuk season ni kan. Okay, saya punya pendapat setakat ni sistem dia yang menarik. Dan ya, dia punya apa panggil tu, tema untuk season kali ni memang nampak nice lah. Tu tema evil sikit kan, macam Demon King, protagonis dia berbeza, looks pretty cool. Okay, dan big hope saya ialah dia punya anime dia tak terlalu boring. Sebab Sparking dia macam boring sangat kan. Semua orang cakap macam tu, dan saya pun setuju, memang agak sedikit boring. So saya harap dia punya jalan cerita season 6 ni lagi better lah, ada lagi menarik. Ya, saya harap legendary character macam Louis ke pun tak ada lemah sangat dalam season ni, saya harap. And ya, itu bagi hope saya. And dan juga untuk random booster dalam seri kali ni, saya harap diorang tak panggil di Chozy Bay. Saya disappointed sangat bila nampak Chozy Bay dekat dalam Sparking. Sebab Chozy Bay dah lama tu, tak patut bagi lagi. Okay, kalau GT boleh terima lagi kot, sebab baru 2 season right. Kalau Sparking okay, lagi nice. And yeah, that's all untuk video kali ni. Saya dah cakap banyak kali kan. Yeah, thanks for watching. Harap korang tekan butang like dan subscribe. Bye. Go shoot. 世界中のグレーダーたちよく聞け。強えと思うやつは魔界の門に来い。魔王大黒天ベルがバトルしてやる。行くぞベリアル、魔界劇場の開幕なのだ。新アニメ「ベイブレードバーストダイナマイトバトル」コロコロチャンネルにて4月2日金曜午後4時から配信スタート。3、2、1、ゴーシェー。みんなまとめて爆裂バース